semua. Hai. Jumpa lagi kali ini untuk unboxing video kita. Okey, kali ini kita buatkan Koopers brand. Okey, model daripada mini Vespa electric ride on. Okey, jangan tak on ke tak on. Okey. Brand ni kita Malaysia. Okey. So, kita tengok. Okey, dia tak besar sangat. Korang pun boleh angkat. Okey. Bukan heavy duty pun. Okey. Dengan dekat pasaran ada 3 color saja. Okay. Color yang ada merah. Okey. Green, dia panggil mint. Okey, dan white. Okey, comel kan? Comel kita punya Vespa mini ni. Okey, apa lagi kita unboxing. Okey, ni kata kita. Kita paling suka nak buka-buka ni. Hati-hati ya. Okey. Okey, dalam ada satu lapis. Okey. Ni macam bahagian tempat sandar Vespa ni. Tempat kita nak sandar. Okey. Ni. Okey, ni macam tayar depan. Tayar depan Vespa. So, comelnya. Wuih. Sangat comel. Wah, so cute. Okay, ni bahagian handle. Nampak gayanya, nampak handle. Sangat cute. Wow, macam ori. Macam betul-betul Vespa. Ini maybe parts dari bahagian belakang. Tayar belakang. Okay, dia ada 2. Okay. Okay, dalam ni ada manual dia. Kita buka. Okay, ni mesti cover dia. Ada cover dalam ni. Okay, ada 2. Okay, ni macam manual dia. Ni penting. Okay, dekat sini korang boleh dia ada QR code untuk warranty. Korang boleh register. Terus dia ada lebih kurang 6 bulan warranty. Wah, ni dia punya part. Okey. Ini min utama, adapter. Okey, watt dia punya input dia voltan 220 hingga 240 V voltan dia. Okey, ni penting untuk hidupkan dia. Okey, ni bahagian body yang paling special. Wow. Okey, dah tak ada apa-apa dalam kotak. Okey. Tu dia. Nampak gaya kita kena install barang ni. Okey. Okey. Vespa ni sesuai digunakan oleh starting daripada 18 bulan ke 36 bulan. Okey, lebih kurang up kilo 25 kilo. Okey, material dia memang hard plastik lah. Boleh rasa ni. Okey, warranty ada 6 bulan. Okey, di cover manufacturer, okey, defect dan bateri. Itu sahaja untuk dia punya warranty cover. Okey, korang jangan lupa like, okey, like dan subscribe YouTube channel littlewish.com untuk lebih video. Okey, bye.